Okay guys, assalamualaikum, selamat petang semua. Okay, hari ni kita bersihkan kawasan seluas hampir 1.5 hektar. Okay, kerja-kerja untuk pembersihan ni hampir tamat lah pada hari ni. Okay, ni dia. Sehingga kawasan yang rokok ni adalah kawasan berpaya yang tak boleh kita masuk. Tapi kita cubalah uruskan untuk bersihkan tempat ni juga. Kawasan berbukit bukau eh. Okay, alright. Okay, see you next time. Okay, Negeri Sembilan eh. Negeri Sembilan. Siapa yang ada tanah di Negeri Sembilan, bolehlah PM-PM untuk dapatkan khidmat saya. Okay, bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.